Hello, hari ni hari 19 hari bulan, hari raya. So, hari raya, pilihan raya umum. Kita celup je hari ni, kita pergi redeem informasi yang ada. Okay? Azia ni apa? Mana tu belakang Azia tu? Alhamdulillah, syukur Allah. Boleh. Sekolah Dinas Kebangsaan Cina Pompong. Okay? So, jom kita keluar ngundi lah. Langkah apa ni? Best. PN Best. Mana boleh sebut? Siapa? Haa. Saya pun tak nak buat dia. Okay guys, nanti kita sambung balik sebab tak boleh record dalam tu. Right. Okay, kita dah mengundi. Tengok, dari. So, saat ini kita nak pergi redeem apa-apa promosi yang ada kat luar tadi. Okay. Tapi tak redeem semualah. Kita pilih mana kita rasa kita nak makan nanti. Dan mengundi. Okay. Oh, dah berubah ni kena minimum sepanjang 20. Bajar lagi ni. Nak redeem tu boleh? Okay, terima kasih. Ini popcorn. Yeay, popcorn. Tak buka je. Satu redeem dah berjaya. So, satu kita pergi ke tilih pula. Alright, tilih. Kiri kanan. Oh, hebat ada. Baca tengok, tengok, baca. Baca tu. Okay, ini pula kambing ya, kambing to speak. Ha. So aku suka kuah ini pula ni banyak. Hey. Ada tak kuah RM10? Ha? RM10. Strawberry pudding. Multi koko. Ha ha ha.
gaji. Okey guys. Ya. Ya. Okey, yang kali ini wah. Yang ni saja redeem kita untuk hari ni. Tilif 2 yang tapi tilif menu yang bawah RM10 jelah untuk boleh dapat promosi undi tu. Dan juga tadi tu kita punya popcorn yes. Small. Ini nak redeem banyak lagi tapi nanti lah. Kulus tak nak. So, sampai sini saja video tu. Bye bye. So, vlog kita mengundi untuk hari ni sampai sini saja. So, nantikan video yang akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.